Assalamualaikum warahmatullahi dan selamat sejahtera. Kita sambung semula uh, daripada last lecture kita iaitu masih lagi di bawah unit uh, 1.3 normal shear, bearing and punching stress. So kita dah cover normal dan sekarang ni kita nak cover untuk topik bagi shear. So berdasarkan daripada gambar rajah yang ini, uh, kita boleh tengok pada permukaan ini. okay? at this part uh, you akan dapati dia akan ada double lap join. Okey macam mana? Kita tengok pada yang next lah. Okey, sudah so dia akan jadi macam ni. Mereka katakan double tu macam ni eh. Kita akan ada double iaitu a uh, share akan berlaku pada this part dan juga this part. Ini yang kita namakan sebagai double lap join lah. Tetapi kalau yang single lap joint ni, dia hanya pertembungan antara dua uh, material lah ataupun dua permukaan eh. So kat sini akan jadi single lap joint. Okay. So bila tengok pada soalan, you tengok betul-betul sama ada shape itu berlaku pada double lap joint ataupun single lap joint. Okay. So next night kita akan tengok shear stress tapi yang berkaitan tentang punching. So daripada figure ni kita boleh tengok lah kalau uh, let's say punching tu macam umpama uh, structure itu menembusi pada permukaan yang satu lagi. Let's say you ada slab eh okay? slab ini. So bila slab ini dia sendiri dah ada dia punya beban. Okay so beban. So pada permukaan ini Okey, pada pembukaan ini, uh, ini nak menunjukkan yang slab ini dia failure disebabkan oleh bahan. Okey, mungkin failure bahan dan segi construction pada slab tersebut menyebabkan uh, slab ini runtuh ke bawah tetapi kolom ini masih lagi stand still lah dia masih lagi berdiri tegak tetapi uh, you tengok eh slab ni akan tertinggal lah macam kat sini uh, ini kalau ada segi grafik dia tapi ada segi macam realitinya uh, macam ni okay, selalu terjadilah di mana aa, kita akan dapati slab ni dia collapse ke bawah tapi aa, design pada kolom ni masih lagi kukuh untuk menampung. Uh, ha, ini kita panggil sebagai shear stress punching lah. Okay. So next untuk punching ni kita boleh cakap dia definition dia adalah force act at parallel direction with area. Ha, you tengok pada figure yang ini Okey kalau kita kenakan uh, satu beban pada uh, plate ini okey dan dia dapat dapati sekiranya beban terlampau maksimum atau over the limit dia akan menghasilkan uh, melepasi eh mendemusi plate yang bawah ini menyebabkan uh, plate yang bawah ini terjatuh ke bawah itu dikenakan sebagai punch okey So ini adalah dia punya slash. Jadi permukaan ataupun kawasan yang bertindak balas adalah uh, kawasan yang ni lah. Okay. Okay, yang kita yang kita merahkan ni lah. Itu adalah kawasan yang uh, untuk pancing shear stress. Okay. So force is parallel with surface area. Okay. Bearing normal stress equal to uh, kalau untuk yang berbentuk kelabu ini. Ini adalah untuk bearing normal stress. Okey. Bearing normal stress ni mana pertembungan antara two rigid body lah. Tapi kalau untuk punching adalah kawasan yang dia punya area adalah parallel dengan sudut. Okey, dia selari dengan sudut dia. Itu adalah punching. Okey. So, masih lagi di bawah topik punching, kita tengok pada figure yang lain pula Okay uh, yang ni dia katakan there are two different surface in contact lah uh, contoh macam ni sama juga macam gambar raja sebelum ni tu yang ni let's say kita ada kolom pula kat bahagian atas kita ada pet footing pula kat bawah Okay so kalau bearing kita akan tengok area yang kena anilah itulah bearing tetapi kalau punching area yang uh, let's say kolam ini menembusi okey kolam ini menembusi fat footing ni jadi area yang dimerahkan nilah ha uh, sebab kalau kita tengok macam ini kalau saya lukiskanlah contohlah ini area bagi yang slash tu jadi kawasan uh, force itu dia selari dengan permukaan eh ha, uh, jadi area sekeliling sekeliling pet footing itu okey And then uh, Kita tengok pada example Okay untuk punching Given F for Newton And the dimension of column is 1000mm Times 20mm Times 20mm width Okay thickness of fat footing is uh, 30mm So dia dah bagi dah Dia punya thickness kat sini adalah 30 mm ok bila ada kata dia temui the punching stress so punching stress dah tahu dah dia mesti area yang kat sini ok area yang kolam ini try untuk menembusi lah fat footing tu jadi area sekeliling dia lah okay? so kita akan ada uh, 20 ok kenapa 20 dia akan 4 sebab you ada 4 surface ok surface yang ini kalau saya buatkan dia dalam bentuk apa uh, 3D eh kena ada satu dua and then yang ini tiga dan juga empat ha, so ini that's why kita akan ada empat surface so ini adalah four surface lah keliling pad footing yang kena pada kolam itu dan didarakan dengan 30 30 adalah dia punya uh, thickness lah okay, dia punya width dia Okay So, biasa student dia Tak daratkan dengan 4 Dia lupa Dia terus macam daratkan dengan area Sedangkan untuk punching Perlu diingat Dia punya area adalah yang parallel Dengan uh, force parallel dengan area Okay, nanti you akan dapat Jawapan dia yang inilah Okay So, yang 10 Newton ni Tak ada masalah Sebab dia dah bagi F Sekarang yang membezakan uh, Shear stress ni Adalah jenis dia Sama ada soalan dia Nak cari punching ke Bearing ke Jadi perbezaannya Adalah pada area Okay Kena dengar, Kena pasal Soalan tu nak Apa sebenarnya Okay Okay. Yang ini kalau untuk kondisi yang lainlah. Ha uh, dia dia hampir lah dengan bearing cuma bearing tu pada permukaan sentuhan tapi yang ini pada permukaan sentuhan kalau dia berlaku dia menembusi uh, surface yang dikenakan daya. Okey. Kalau macam ni kalau kita tengokkan yang menembusi tu adalah kawasan ini saja. Okey. Okey. Kawasan sisi ini saja. Okey, kalau macam ni pun sama. bahagian sisi dia yang akan menembusi. Okey. Macam ni, uh, ini dalam bentuk 2D Yang tadi, gambar rajah yang tadi tu dalam bentuk 3D eh. So, kalau macam ni, yang menembusi Yang maksudnya, uh, area dia adalah kawasan di ni lah ha, uh, Ini adalah area dia Force, masih lagi ni, you tengok eh Force dia adalah parallel, dia selari kan Dengan permukaan Sama juga kalau you ada silinder Silinder tu, you akan menembusi yang ini juga Sama lah Okay So dia ada thickness, thickness uh, kalau untuk yang bahagian bawah, ni confirm lah uh, thickness dia akan dengan didarakan dengan length dia lah. Okey, length uh, pada uh, contoh you ada macam mana? Let's say uh, length yang pada kenaan permukaan yang tersebut. Okey. So yang ni mari kita kenal tentang sign convention untuk untuk shear stress. Okay, kita you all dah kena mengingat uh, okay, kat mana yang dia akan ada uh, positif uh, face phase dan juga negatif phase lah. Okay, sekarang kita ada warna biru dan juga warna merah. Okay, so warna biru ni mewakili pada vertikal. Okay, yang merah ni mewakili horizontal lah ataupun yang biru ni mewakili surface uh, force surface pada y axis yang merah ni adalah force surface on x axis so kalau you punya anak uh, fana force tu lah like going out okay, ataupun dia menuju ke atas dia adalah positif okay, kalau untuk x axis kalau dia pun going out untuk bahagian yang kanan ni dia adalah positif So yang mana kawasan negatif Dia adalah inverse So you tak perlu nak memorize this thing pun tak apa You hanya tengok this one je So kalau you boleh hafalkan Atau boleh uh, Bab ni dia pun kena, kena faham This one is uh, fakta yang you kena hafal okay? Dia bukan something yang you kena faham Dia adalah fakta So kena ingatlah lah Yang bahagian biru ni apa uh, mewakili paksi apa, bahagian merah mewakili paksi apa, so kalau dia going out, Of the rigid body Dia adalah positif lah Untuk this part Okay Dia kata kat sini Positive faces Outward normal direction Is the positive direction of the Coordinate axis uh, So coordinate axis kita Kalau uh, Soalan Dia dah bagi kamu coordinate macam ni Dia mengatakan Kat sini adalah You punya Y positif Ke atas Ke kanan kamu adalah X positif Dan ke sini adalah You punya Y positif Okay So negative face adalah opposite lah Opposite pada face Face uh, yang positif tu So next uh, Yang ini adalah untuk uh, Sign convention Kalau kita ada uh, Shear stress Yang tadi adalah uh, Sama jugalah okay, Yang ni masih lagi shear stress Tapi convention ini. yang ni pun kalau you ada uh, apa shear stress yang macam ni Okey, convention positif for sure stress Okey, dia adalah ini ah uh, dan ini dan juga yang satu lagi yang macam ini okey uh, kenapa you kena belajar sekarang sebab nanti disinformation kita akan guna pakai dalam satu-satu topik yang satu chapter yang lain okey biasanya soalan dia akan bagi macam celah dia hanya bagi kamu simbol dan juga nilai tapi dia tak nyatakan pada kamu aa, sama ada nilai tersebut adalah positif ataupun negatif uh, ha, you all yang kena tentukan ok, kalau macam ini you dah kena tahulah say yang ini macam ini ha, yang ini ok, kalau yang macam ini dia adalah positif yang ini dia adalah negatif Okey, positif kenapa? Sebab kita ada ke atas positif, ke kanan pun positif Okey, saya rasa ada uh, kesalahan typo di sini. Ini adalah sign convention untuk um, normal stress sebenarnya. Okey, ini adalah untuk normal stress eh. Ini adalah untuk normal normal stress. Sebab normal stress dia adalah uh, sudut yang Berpendikular to the surface Kalau uh, dia adalah uh, Selari dengan surface okay, Selari dengan surface Dia adalah shear Stress So ini adalah Normal stress Okay So kalau condition yang ni positif ni kita nak katakan dia adalah positif on normal stress dan juga positif on uh, shear stress lah. Okay, kalau yang ini dia adalah negatif uh, normal stress dan negatif shear stress. Okay. Dia kata on positif faces act on the positive direction of one of the coordinate axis. Ha, macam ni jumpa ni coordinate. Sama je. Tapi yang ni adalah untuk shear stress. Okey, shear stress dia parallel to the surface. Yang ini untuk yang negatif lah. Ha, kalau negatif, you nak tengok dia, kalau saya senang nak memorize lah. Kalau saya senang memorize, kalau negatif macam mana? Saya punya Direction untuk shear stress tu Dia tak bertemu Dia macam berjauhan Tetapi Kalau untuk Positif You akan perasan Dia bertemu Maksudnya Head to head lah Okay Head to head Head to head positif Kalau yang ini Dia Tail to tail Okay Tail tu yang mana Contoh ni lah Tail to tail Okay Dia Tail to tail dia positif Kalau head to head Dia adalah Eh sorry Kalau uh, Head to head positif kalau tail to tail negatif okey okey tapi yang ini sekejap yang ini kenapa dia katakan positif sepatutnya uh, convention for negative shear stress uh, salah ni sepatutnya sekarang ni dia direction ni salah ni ha, kena betulkan eh ini adalah negatif okey negatif ini adalah negatif okey Ha kena betulkan pada slide. Ada ha, typo sikit kat sini eh. Sebab kat sini ini adalah positif kita. Okey, ha betul dah. Okey ni betul dah. Tetapi dia typo kat sini. Dia tulis lagi negatif sedangkan dia adalah negatif. So yang ini kena betulkan. Negatif, so negatif untuk negatif dia adalah tail to tail. Okey, untuk positif untuk positif adalah head to head ok so now you nak memorize uh, ataupun you memorize positif je you memorize ok kalau positif untuk sign convention bagi share bagi rigid body ni adalah head to head so kalau negatif the inverse lah ok So, next. Aa, macam inilah, aa, ni lah. Ni, ringkasan ataupun rumusan daripada explanation tadi. Kalau you ada one whole rigid body. Aa, ini adalah positive shear stress. Okay, perasan eh Head to head. Okay, head to head. Dia adalah positif. So, sekarang tail to tail. Tail to tail. So, dia adalah negative. Okay. So, ini macam... Tadi kita dah belajar pasal normal dan juga share dan juga berry dan juga punching dalam bentuk uh, orang kata keratan yang cantik lah. Okay, macam ni. Tapi macam mana pula uh, dia punya nilai kalau permukaan itu adalah incline ataupun nama lainnya aa, uh, oblique uh, plane dalam condong. Okay. Ha, uh, tak semestinya eh. Sesuatu failure tu dia berlaku betul-betul uh, vertical. Uh, selalunya boleh jadi dalam bentuk incline lah ok so yang ini dalam bentuk uh, parallel plane uh, Okay kalau you ada oblique plane macam ni lah serta condong lah uh, kena tengok lah so dia punya calculation dah lain sikit you akan bermain dengan sudut Okay you tengok pada uh, this figure lah Okay yang kat sini nampak je macam ketiga ke, tapi sebenarnya dia ada sudut. Sudut kecil je. Yang ni pun biasa kalau uh, dalam bentuk steel dia tak akan berlaku betul-betul uh, plane. Dia akan berlaku dalam bentuk uh, obliquular plane lah, ataupun inclined plane. Eh. Dia kata macam ni. Failure surface in inclined plane. Lah. Okay. So ini gambar... Uh, macam mana kedudukan force itu uh, Kita boleh lukiskan dia punya free body diagram lah Okay So kalau untuk normal nah Macam ni lah Dia adalah perpendicular to the surface Kalau shear uh, Adalah parallel to the surface Kalau oblique macam mana uh, Yang ni kita dah, dah belajar dah So Oblique uh, macam mana Kita akan tengok eh Okay Dia adalah axial force Sometime we produce shear Stress especially in oblique So Let's say you ada rectangular Beam ke Column ke Yang dikenakan tensile force So dia punya failure berlaku pada This surface Dan this surface dia ada sudut dia lah Okay So sudut ni you kena uh, Bermain-main dengan uh, Formula uh, Pythagoras Okay So di mana you kena Buat lerai yang daya pada F ni You kena leraikan dia kepada Satang macam ni lah Supaya nanti senang untuk kita dapatkan dia punya uh, force dia. So kat sini akan jadi Fy dan dia akan jadi Fx lah. Okay. Uh, ataupun kalau yang lain dekat sini dia, dia gunakan normal eh. Uh, normal force. Okay. Normal force kalau macam ni digunakan gunakan uh, tensile lah. T untuk tensile sometimes So area Kalau you tengok Area dia dah berubah Kalau you ada plane Area kamu yang sini Okay ini Area Tapi kalau incline Sorry Kalau incline Area kamu adalah ini Okay So dalam slide ni kita nambahkan dia sebagai AS lah So dia adalah area untuk incline eh So, area untuk incline, kita akan bermain-main dengan uh, theorem of Pythagoras lah. Ah. Dan you dah kena, dah berjaya makanan you kan, theorem of Pythagoras tu. So. so, biasanya sudut tu adalah sudut yang ni. okey. So, sudut yang ni. So, ini adalah you punya A. Adalah pada plane surface. Iaitu yang ini. Okay. So, ini adalah untuk plane surface A. So, ini adalah untuk yang incline surface. So, kita gunakan uh, apa? so lah iaitu sin theta bersamaan dengan opposite kamu opposite adalah a Bahagian dengan hypotenuse kamu adalah as lah okey so sama juga dengan as adalah uh, area for plane surface uh, divided by sin theta okey ha, inilah so nanti bila dapat teta ni you akan pasti teta yang ini sama juga sudut yang ini dia adalah uh, sudut bersilang eh so bila dah dapat sudut ni barulah you boleh buat leraian daya Okey leraian daya iaitu T kamu adalah T cos teta Okey sebab cos teta dia pada pasti X ok yang ni hanya akan jadi N F sin teta sebab apa dia pada pasti Y Okey So nak carikan uh, ni Sama lah ni sebenarnya Daripada theorem ni sebenarnya okay, Kalau sine kita tahu Kita ada soh Kah So sine theta adalah opposite Okey, Opposite iaitu n Bagikan dengan hypotenuse F Hypotenuse gambar adalah F H ni adalah hypotenuse Okey, kalau cos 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 theta adalah against. Against itu bersempahan. T. Bahagikan dengan. hypotenuse H ni adalah hypotenuse You punya F. Okay. Ni macam recall balik lah. Static dynamic dulu kan. Pasal kat sini. Tenor pentagora. Saya dari sekolah menengah pun dah belajar kan. So ini. Uh, so kita nak tahu. Kita nak cari. Uh, kalau nak cari soalan tu diminta kamu carikan uh, normal stress. Kita tahu normal stress iaitu apa? Sigma equal to P over A. Tapi disebabkan dia ada incline. Okey, incline ah uh, dia kena area dia adalah area yang incline lah So kalau untuk normal stress P kamu adalah P yang bersudut 90 darjah So yang mana? So dia adalah N lah So N kamu adalah apa? F sin theta oh, So AS kamu apa? A Bagi sin theta ha. Kalau soalan tu dia minta cari, kamu carikan shear stress iaitu tau So tau adalah apa? Iaitu sudut yang mana Ah, uh, Bukan sorry Force yang mana dia parallel to the surface So iaitu yang inilah Pada pasal X lah iaitu F cos theta bagikan dengan AS Ha. Ini cara macam mana you nak baca From Fibonacci diagram That's why Free body diagram sangat penting Kat mana kamu nak letakkan kedudukan force kamu Okay So tengok pada example 1 The figure below show two pieces of wood connected together Using four numbers Okay kat sini ada four numbers of bolt With 24mm diameter Calculate the average shear stress in each bolt Haa The average shear stress in each bolt So you ada empat bolt So mana you akan ada empat area lah. Okay. So sekarang ni kalau tengok dia dia adalah single eh. Sebab dia two plate. Okay two plate so dia adalah single lah. Share tu single. And then dia bagi kamu P kamu adalah 100 kN dalam uh, bentuk tensile stress lah. Okay. So sekarang ni kita boleh lihatlah kalau you nak considerkan uh, sebelah kiri punya force iaitu sebelah ni bermaksud shear sure, kamu mesti inverse dengan force itu. Okey. So macam mana kita settlekan? Okey. <coughs> so force masa lagi 100 kN. So nak cari shearing area. Shearing area ni empat ni apa? Empat ni mewakili four bolts. Okey. So ni D dia adalah 24 Dia dah beritahu dah 24 Bahagikan dengan ini adalah uh, Area untuk circle lah Area untuk circle adalah Pi D squared over 4 eh. Yang 4 ni selalu Sudah lupa nak darat dengan 4 Ha, uh, sebab dia hmm, Macam kita dah shock sendiri kan ha, uh, Sometimes kita bagi Bot tu berubah-ubah Nombor dia Kita bagi 3 Kita bagi 6 So dia akan berubah lah biasa student dia akan study example so bila example oh example 4 dia dah macam dia ingat prosedur tapi dia tak try to fahamkan Okay so kena ingat 4 ni boleh berubah depends pada soalan depends pada figure berapa bolt yang dikenakan so dalam soalan example 1 ni dia bagi 4 bolt so dia sebab dia kena daratkan dengan 4 area yang kan berlaku syarat syer kan pada bolt tersebut kan so yang bolt tu ada 4 ha. Untuk share stress pula Nanti bila dah dapat share, uh, sharing area Cari ha, share stress So P kamu dah tahu So A ni tadi dapat daripada sini So nanti dapatlah jawapan dia okay? Rumus senang Tapi bila you nak applic, uh, um, Nak aplikasikan In terms of area dia uh, So P tu tak ada masalah sangat It's not major problem The major problem is student tak tahu Macam mana nak share area tak tahu nak decide nak determine area mana yang dia perlu gunakan ok so tengok pada example tu a coupling types of steel connection was designed to carry 50 kN if the bolt diameter is 50 mm calculate average shear stress in bolt ok so jadi sama macam example 1 kat sini cuma ada tambahan dia cari, minta kamu carikan maximum tensile stress in plate Okey. Nak tengok pada plate tu jadi maximum tensile stress in coupling. Ha uh, okey coupling tu yang mana? Coupling tu yang bentuk macam ni. Ha uh, coupling tu kalau saya lukiskan dalam bentuk vertikal dia bentuk macam nilah. Ha uh, ni coupling kamu. So you ada yang di suami tu you dan ada nilah. Ha uh, okey. So maksudnya yang keseluruhan yang inilah. Ha uh, so ini adalah coupling. Yang plate yang mana? Plate yang ini. Okey. So plate uh, a coupling ni dia mengapit plate ni ni dengan menggunakan one bolt. Ha uh, okey. So kena tahulah. Tengok balik. Uh, mana? Okey. Ini kita akan tengok pada uh, bolt sendiri. So bolt itu dia akan berlaku double. Okey, akan berlaku double shear iaitu pada permukaan yang ini dan juga pada permukaan yang di bawah inilah. Ha. Uh, Okey, so sekarang daya ini samalah. So daya you akan ada 50 ke kiri diimbangkan dengan 25 ke kanan campur 25 ke kanan you akan ada 50 ke kanan diimbangkan oleh 50 ke kiri. Okey. So let's say kalau ni tengok pada uh, apa ni? coupling lah untuk bahagian bawah ni. Coupling ni dia akan dapati you punya shear stress atau you punya stress adalah 25. So untuk bahagian bawah you akan ada ke kiri 25. Okey. Okey, sama juga dengan atas lah. Ya, kalau you nak considerkan a uh, daya pada sebelah kiri you ada 50. So shear yang berlaku pada bot bahagian atas adalah 25 ke kanan dan juga 25 uh, ke kanan bagi bahagian bawah sebab dia double kan. Okey. So, untuk A kita nak cari dia punya uh, shear stress lah. Okay, shear stress pada bolt. Okay, so sebelum tu nak carikan uh, total shearing area. Okay, kalau you perasan pada soalan ni kita hanya menggunakan satu bolt. Tetapi, kena remind to yourself kita ada double shear. Okay, walaupun bolt tu satu. Okay, you ada bolt satu bolt. Tetapi dia mengapit, aa, mengapit plate. Okay, macam mana saya nak lukis plate eh. Okay, lagi ni plate lah. So, ni dia punya coupling. Okay, coupling tu sebut macam ni. So, coupling ni dia apik ni. Jadi, maksudnya share tu bakal bahkan di sini dan juga di sini. That's why nak cari area dia kena didarabkan dengan 2. Ah, ha. macam tadi kita consider kita darab dengan 4 sebab ada 4 bolt. Tetapi itu adalah single. Yang ini kita ada satu bolt tetapi dia berlaku double shear pada two surface. Okey. Maksudnya dua ni adalah two surface. Okey, dia dengan area bolt. So, dapatlah nanti dapat jawapannya. So untuk shear stress Ha, shear stress ni dia gunakan PD adalah 50 kali 10 kuasa 3 bahagian area. Okey. Sebab soalan dia yang mana? Soalan dia tengok rekod balik eh. Kenapa dia ambil P dia 50? So A dia minta average shear stress in bulk Okey. So bulk ni ni dia considerkan yang sebelah uh, kiri ni lah okay. Yang kiri dia ambil P dia adalah 50. So P untuk sebelah kiri untuk considerkan shear stress pada dua permukaan ni dia gunakan P 50. Okey. Tapi kalau you nak gunakan 25, contoh you nak gunakan 25, you kena buat 2 darab 25 lah you punya P. Okey. You tak boleh ambil satu sebab bolt itu dikenakan pada dua-dua plate atau dua-dua couple. Uh, couple ke coupling, coupling. Okey. So untuk saya untuk shear stress pada uh, bolt kita nak cari shear uh, tensile maximum tensile stress in the plate lah, okay? So untuk plate macam tadi lah uh, yang you belajar you ada this kind of surface then you ada uh, Daya okay? So dia punya uh, yang dikenakan adalah sinilah, okay? Sisi ini. So maksudnya dia punya area dia adalah dia uh, you kena dapatkan dia punya dia bu, dia bukan you carikan area untuk board itu tapi dia nak pada plate. So pada plate tu yang kawasan inilah nilah. Okey. So that's why 50 okey 50 ini ditolakkan dengan yang ini. Ha, uh, dia ambil yang this one. Okey. Ditolakkan dengan 15, didarakkan dengan 6. Sebab apa? plate tu kita nak tahu dia area untuk dia adalah b daratkan dengan h okey h kamu adalah 6 b kamu berapa b adalah 50 ditolakkan dengan 15 kita tak nak ambil kawasan yang ada bu kita nak plate tu saja dia sebab kita kena tolakkan dengan 15 okey and then uh, masukkanlah dalam formula untuk uh, stress iaitu sigma P over A So P kamu masih lagi 50 lah Darabkan dengan area dia adalah 210 nah, ya. So ni adalah jawapan dia ha, Okay yang C dia minta kamu cari maximum tensile stress in coupling. Ah, ha, coupling. So kena lima lah coupling kamu macam bentuk dia. Coupling kamu kalau saya lukiskan dia macam ni. Ha, okay Okey. So you akan ada beberapa nilai Itu nilai untuk kawasan yang ini Nilai untuk kawasan yang ini Dan juga nilai untuk kawasan yang ini So akan ada tiga nilai tensile stress lah So cuma nak tengok Part mana yang akan menghasilkan Maximum tensile stress So kena tengok salah satu lah Okay Kalau ini untuk macam contoh Kapling uh, Coupling bahagian atas Ini adalah apalah yang ini, apa ni sama juga dengan uh, equal to lower. So ini adalah apa? So ini adalah lower. So bermaksud nilai dia adalah samalah sepatutnya. Ha, nilai yang di sini kena sama dengan nilai di sini. So dia perlu cari kat mana array dia. So array dia adalah apa? Okey 50 ditolakkan dengan array yang dia ada bold ni. So 15 darabkan dengan 6 iaitu dia punya h. So dia dapat 200. Masukkan uh, apa ni uh, p dia dia kenapa 25? sebab kan tadi couple, kalau couple ni kan tadi kat sini dia ada 50 yang ini ke kiri akan jadi 25, yang ni dah 25 that's why kita ambil nilai dia 25 aa, jangan ambil 50 eh, sebab dia dia dah dibahagikan pada setiap aa, upper and lower ok aa, maksudnya dah dapat nilai 119.0 ini ni mewakili couple bahagian atas dan juga bawah Okey, satu nilai. Sekarang kita nak tukar maksimum. So, you kena cari at this part pula. Okey. So, area untuk yang part yang ini, dia tak ada dia kena kambut apa-apa. Maksudnya, dia memang uh, kita ambil area keseruhan dia lah. Itu 50 didaratkan dengan 6. Uh, sebab tak ada bolt eh. Dia tak ada bolt. Ha, macam tadi dia ada debuk. That's why kita tolakkan 15. Yang ni tak ada bot. Dia sahaja. So 50 darabkan dengan 6. So dapat 300 mm square. So P dia pula adalah 50. Yang ini. Ha, yang ini. Okey. Ha, kena tengok balik. So masukkan nilai. Dapatlah ni. So yang mm, chapter 1 ni. Dia biasa yang student confuse. Alah nilai mana yang kamu nak tengok. Ha, you kena faham betul-betul macam mana nak baca dia macam figure eh. Okay. So kalau you tengok 1,1,9,5 dengan 116.67 mana maksimum? Of course lah ini kan. So maksudnya maksimum tensile stress okey uh, bagi coupling adalah pada bahagian yang ini. Bukan pada bahagian yang mengapit dia, pada bahagian ini. Okey. So example 3, the figure below show two pieces of 10 mm wood connected together using two numbers okay two numbers of bolt with 20 mm diameter calculate the shear bearing shear bearing ah shear bearing in each member shear bearing macam mana maksudnya pertemuan uh, surface of two rigid body okay so you ada force uh, 75 tensile stress okay Uh, nah, diameter bagi wood ni sama pada kedua-duanya atas dan bawah so kita tengok yang ini example 3 ni dia tak ada solution eh ke saya ada saya ada terdelete eh sekejap eh saya akan check balik chapter 1 sekejap